Tocar. Ah, de TV. Ada tokar tokar. Indah. Hilang. Para hantu. Yo, kayak. Eh, nempel-nempel dong. Video. Eh, gini. Entah ya. Ini video webcam nak dengar. Kecil ya, kan? Oh, sensor lah. Woi. Oke. Ini ah. Tuh cermin dah. Tapi kita ngapi. Wah. Yang cermin juga. Tiga. Ancah. Wah, ancah we. Dikta. Dikta. Dikta, sudah. Ini Dikta. Gua. Gua. Gandang wa gua. Mau gua kapu ma. Gua mirip saya. Arif. Mirip Bensan. Ah. Kota. Wah, mama. Eh, keren. Lihat tuh. Aduh. Eh, lagi sih ya. Tuan. Wah, banyak lebih bang. Teka, dah gembal. Wah. Tak, tak, tak. Ayam. Yeah.
Kalau belum boleh.